Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. Okey, diharapkan pelajar-pelajar cikgu semua sihat walafiat . Okey, dengan keadaan masa yang sangat singkat, lebih kurang 3 hari hari ini, cikgu akan cuba bantu berapa banyak topik yang kita boleh bantu. Okey, jadi pelajar untuk petang ni cikgu nak fokus realisasi dulu. Okey. Dan rata-rata pun bila saya dapat jemputan ceramah pun, rata-rata semua nak topik pembubaran perkongsian. Sebab apa? Mereka jangkakan keluarlah. Mereka jangkakan keluar. Okey, tak apa. Keluar ke tak keluar ke, itu bukannya tugas kita. Tugas kita adalah untuk study seberapa banyak topik yang kita boleh kuasai. Boleh? Kalau keluar topik pembubaran perkongsian, bonus bagi kita. Alright? Okey. Jadi pelajar, cikgu teruskan dulu. Okey, jadi pelajar akan lihat satu-satu, cikgu akan tunjukkan pembubaran perkongsian. Okey, alright. Jadi pelajar saluran 1, saluran 2, saluran 3, pelajar tengok, kalau tak dapat tengok skrin ke, beritahu cikgu lah. Buka mic . Cikgu tak boleh baca chat, cikgu tak nampak ni sebab skrin cikgu ada dua je, grup satu je cikgu boleh tengok. Okey, pembubaran perkongsian. Okey. Topik ni pelajar pembubaran perkongsian, pelajar tahu apa tu pembubaran, peniagaan perkongsian ditamatkan atau dijual pada pihak lain. Okey. Alright, sebab-sebab pembubaran. Yang pertama, kematian salah seorang perkongsi. Jadi pelajar nak tulis mati boleh tak? Boleh. Tapi tulis mati je salah. Pelajar kena apa? Perkongsi mati, betul. Pelajar jangan tulis mati je, mati tak boleh. Okey, jadi pelajar tulis meninggal dunia, perkongsi salah seorang perkongsi meninggal dunia pun boleh. Ketidaksioman salah seorang perkongsi, tulis gila boleh tak? Boleh. Tapi mesti tulis perkongsi gila, bukannya gila je. Tulis gila je tak boleh lah pelajar siapa yang gila kita tak tahu. Okey, perkongsi. Okey, alright. Yang ketiga, kebankrapan salah seorang perkongsi. Pelajar, dekat sini pelajar dekat nota cikgu lebih detail. Cikgu ada bekalkan 5 sebab pembubaran. Okey pelajar, tadi pelajar mati, gila dan bankrupt ni pelajar, jawapan dia sama. Pelajar jawab 3-3 ni, kalau dia minta 2, minta 3, awak jawab benda yang sama. Mati, meninggal, mati, gila, bankrupt pelajar, awak dapat 1 markah je. Sebab apa? Dia dalam kategori yang sama. Boleh pelajar? Jadi pelajar kena hati. Jadi pelajar kalau dah jawab ketidaksyuman, pelajar jawab benda lain pula. Iaitu apa yang lainnya? Persetujuan bersama antara perkongsi-perkongsi. Tindakan undang-undang mahkamah supaya menutup perkongsian tersebut. Itu antara faktornya. Dan lain sekali apa? Tujuan penubuhan tercapai. Tujuan penubuhan tercapai. Jadi mungkin masing-masing nak buat haluan masing-masing, mereka tutup perkongsian. Okey, alright. Cara nak jawab. Bagi kalau dulu, kalau mula-mula nak belajar topik ni, memang cikgu gunakan nombor. Cikgu memang, pelajar cikgu awalnya cikgu akan suruh tingkat nombor 1 hingga 8. Inilah step asas dia. Tapi hari ni kita nak fokus kepada jurus terus pada soalan. Saya rasa pelajar semua dah main, cuma sikit-sikit je nak kena touch up. Kenapa jadi macam ni, kenapa jadi ni dan sebagainya. Okey, ini langkah-langkah yang biasa ada dalam topik pembubaran. Yang pertama, menutup semua aset. Mesti tutup semua aset. Kecuali apa? Kecuali tunai dan bank. Tunai dan bank tak perlu tutup. Sebab apa? Tunai dan bank ni akan jadi, dia akan buka akaun bank sebagai baki awal. Okey, yang lain semua tutup. Kenderaan, perabot, lengkap, alat tapiah, semua tutup. Kecuali tunai dan bank. Okey. Yang kedua, apa tugas dia? Okey, kita nak bubarkan perniagaan, kita nak tutup, nak jual semua aset-aset kita. Apa yang ada yang boleh datangkan pendapatan bagi kita, kita jual semua aset supaya datangkan pendapatan dan boleh menampung segala kerugian kita. Biasanya kalau ni mesti rugi. Bukan mestilah. Dia kebanyakan soalan memang rugi. Okey. Jadi untuk mengurangkan kerugian lagi, kita menjual aset. Okey. Alright. Terima daripada ABT. Okey, kita akan kutip berapa banyak hutang-hutang pelanggan-pelanggan kita yang masih berhutang, kita kutip. Dan kita rekod hanya ABT yang boleh bayar saja. Okey, dekat sini ABT dah tutup. Dekat sini ABT dah tutup. Tapi yang kat sini ialah kita cari kutip berapa banyak ABT yang kita boleh boleh kutip lah, kutip bayaran. Boleh bayar? Okey, kalau ada hutang lapuk. Ada hutang lapuk maksudnya ABT tu tak boleh bayar. Tak boleh bayar, antara ABT-ABT tu mungkin tak boleh bayar, jadi dia tak diambil kira. ABT tu tersebut tak ambil kira. Hutang lapuk tadi tak diambil kira. Okey, lagi apa lagi? Kalau ada kita beri lagi diskaun. Diskaun diberi pun tak diambil kira. Jadi pelajar, ABT tu perlu ditolak dengan hutang lapuk. Boleh tolak dengan diskaun diberi. Bukan diskaun diterima tau, diskaun diberi.
Jadi pelajar akhirnya kita akan dapat berapa jumlah kutipan kita. Alright? Okey, itu je kena rekod. Okey. Okey, nombor 4. Aset diambil alih oleh perkongsi. Okey pelajar, ada aset-aset yang mungkin pelajar cikgu guna bahasa pasar je lah pelajar eh. Aset-aset yang tak boleh jual. Jadi takkan kita nak tinggal kat kedai ya. Jadi buat apa? Perkongsi ambil alih. Perkongsi bawa balik. Bawa balik. Saya bagi contoh yang mudah. Bawa balik. Jadi pelajar, bila bawa balik dia bayar tak? Dia tak bayar. Sebab apa? Dia kita akan gunakan modal dia je. Pelajar, dia kan duit dia kan ada pada kita. Pelajar bila buat account ni, pelajar kena ingat. Awak bukan pemilik. Awak diri awak bila baca soalan, awak adalah sebuah perkongsian. Awak adalah peniaga. Jadi pelajar, kita sebagai peniaga, semua perkongsi ada duit di dalam perkongsian kita. Semua duit pemilik dia akan sumbangkan modal, betul? Jadi modal tu kita akan gunakan. Kalau dia tak bayar, kita akan tolak duit dia yang pada kita. Okey, alright. Duit dia pada kita tu dalam bentuk modal. Dia tak bayar aje, kita tolak duit daripada rekod. Diskaun diterima daripada ABB. Ada yang kita terima diskaun daripada ABB, kita akan rekodkan. Okey, tapi kalau diskaun diterima, kita tak rekod eh. Diskaun diberi, kita tak rekod. Diskaun diberi, kita hanya tolak ABB je. Okey. Belanja realisasi. Belanja pemubaran. Kadang-kadang dia guna ayat lain. Belanja guaman. Itu yang antaranya lah. Belanja guaman, yuran, pemubaran dan sebagainya eh. Okey, belanja realisasi, belanja pemubaran tu konsep yang sama. Dan nombor 7. Apa dia nombor 7? Untung atau rugi. Lepas tu cikgu letak rugi dulu sebab apa? Biasa dalam topik ni memang selalu rugi. Okey? Rugi atau untung realisasi. Tapi dulu kita tulis untung atau rugi. Sekarang tak boleh tulis. Pelajar hanya tulis apa? Modal. Nanti cikgu tunjukkan. Dan last kali nombor 8. Kita akan jelaskan semua liability kita. Liability ni pelbagai bentuk. Contoh yang biasa ialah ABB dengan pinjaman. Okey, jadi apa saja liability yang ada dekat LS dan juga LBS. Dia akan bagi awak PKK. Okey, selesai. Okey, 8 ni, ini konsep biasa. Okey, cikgu tunjukkan dalam slide. Macam mana nak rekodkan setiap step. Okey, nombor 1. Okey, step 1. Okey, sekejap boleh ya, cikgu lari ya. Okey, tadi cikgu kelas daripada pukul 8 pagi sampai 12 tengah hari. Okey, cikgu rehat sekejap. Saya sambung pula dengan awak ni pukul 3. Okey, alright. Step 1, account realisasi, account modal dan account bank. Ada soalan dia suruh buat account account bank ni nombor 2. Tapi kalau pelajar nak buat account modal nombor 3 boleh tak? Boleh, tak kisah. Asalkan ada dalam kertas jawapan. Asalkan ada kertas jawapan. Okey, cikgu suka buat account bank last kali. Sebab apa? Account bank ni yang menentukan account kita imbang ke tak imbang. Account kita bukan kata imbang mesti betul tak. Dia memberi keyakinan pada kita untuk jawab menyatakan bahawa jawapan kita betul. Okay, alright. Okay, berikutnya. Yang, okay. Cikgu dah tunjukkan ini. Format. Okay, format realisasi. Okay, pelajar. Kalau pelajar tengok pelajar, cikgu guna nombor ni 1 hingga 7. Kalau ikutkan pelajar, tadi nombor 1 hingga 7 ni. 1 hingga 7. Okay, 7. Tapi ada 8. Ada nombor 8 je yang tak ada kat sini. Okey, sebab apa pelajar? Yang tadi nombor 1, apa dia nombor 1? Tutup aset. Pelajar, ini nombor 1. Nombor 2, semua sampai nombor 7 ada dekat sini. Nombor 8 je tak ada, iaitu menjelaskan liability. Okey, sebab menjelaskan liability gunakan duit. Duit gunakan apa? Gunakan account bank. Okey, sekarang bagaimana pelajar nak ingat kedudukan ni? Okey, nombor 1, nombor 6, nombor 2. Okey, pelajar. Anggap paling senang lah, paling senang. Paling asas, pelajar debit ni sebagai belanja. Belanja. Apa saja yang menyebabkan kerugian kita, akan kita letak debit. Menyebabkan perbelanjaan bagi kita, kita akan letak debit. Apa saja yang menyebabkan pendapatan bagi kita, hasil bagi kita tengok kredit. Apa dia kredit? Hasil. Okay, apa dia hasil? Yang pertama, nombor 2. Nombor 2 apa? Jual aset. Jual aset, jual perabot. Jangan tulis perabot, tulis bank. Kenapa? Semua aset telah ditutup. Nombor 1, aset semua dah tutup. Okay, nombor 2, sebab tu letak kredit hasil. Okay, nombor 3. Apa dia? Terima daripada ABT. Bila kita kutip hutang, dia hasil bagi kita. Sebab tu letak sini. Jangan tulis ABT. ABT dah ditutup. Tulis apa? Bank. Okay, nombor 4. Ambil alih. Ambil alih. Okay, dia pendapatan bagi kita. Modal perkongsi, perkongsi ambil alih aset. Tapi pelajar contoh, Ali mengambil alih perabot. Jangan tulis perabot. Tulis modal Ali. Tapi pelajar, kenapa dia jadi hasil pula? Ya, dia tak bayar. Tak bayar gunakan bank. Tapi pelajar, kita akan ambil duit dia daripada modal. Kita akan ambil duit dia daripada modal. Sebab tu dia hasil bagi kita. Okay? Alright. Diskaun diterima.
diskaun diterima dah tentu hasil bagi kita. Okey, tapi tulis apa? ABB. ABB. Kalau dulu mereka tulis diskaun diterima, tapi sekarang kita ikut buku teks dia tulis ABB. Right? Okey, K3 ni nanti dulu. K3 ni kebat. Kebat ni nanti kita terangkan eh. Okey, apa dia yang belanja pula? Nombor satu. Kita tutup aset ni macam anggap kita merugikan kita lah. Sebab harta-harta kita tutup jadi merugikan kita. Sebab tu nombor satu mesti kat debit. Okey, tutup semua account aset kecuali tunai dan bank. Okey, nombor enam. Okey, apa tu nombor enam? Okey, nombor enam itu adalah belanja realisasi. Belanja nak bayar dengan apa? Mesti bayar dengan bank lah. Tulis bank. Okey, ini peringkat awal. Nanti pelajar berikutnya nanti dah advance kita cikgu akan ajar berikutnya. Okey, pelajar. Dan last sekali, macam mana nak kira untung atau rugi? Dulu boleh tulis untung atau rugi. Sekarang tak boleh tulis. Mesti tulis modal. Okey, tapi kita tahu maksud dia. Debit ialah untung, kredit ialah rugi. Macam mana dapat? Dalam belanja 100, hasil ialah 80. Jadi belajar belanja lebih banyak daripada hasil, dapat rugi. Rugi letak mana? Rugi akan letak sini. Okey, kalau rugi bagi sama rata, jadi rugi dia sebanyak 20. Bagi sama rata, seorang 10, seorang 10. Itu. Dan sebaliknya, kalau hasil banyak, contoh hasil banyak, kalau hasil banyak, untung. Untung. Untung berapa? Macam ni situasi dia untung 80. Jadi kalau bagi sama rata, 40, 40. Contoh dia akan imbang. Okey pelajar eh? Okey, ini asas. Realisasi ni mesti kena tahu. Mesti tahu. Okey, alright. Yang kedua. Yang kedua. Akaun modal. Okey, akaun modal pelajar. Pelajar mesti masukkan baki BB dulu sebelum masuk nombor-nombor. Baki BB ni pelajar dapat dekat PKK. Cari perkataan modal. Kita buat akaun modal, cari perkataan modal. Jadikan baki BB. Mesti kredit. Tak ada modal yang sebelah debit. Alright. Okey, akaun semasa. Cari dekat PKK. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Okey, pelajar. Akaun semasa ada dua. Ada debit, ada kredit. Ada debit, ada kredit. Okey, jadi pelajar, kalau ada, ada. Kalau tak ada, tak ada. Okey, macam mana nak tahu debit ke kredit? Tengok situasi dia. Kalau PKK dia bentuk T, PKK dia bentuk T, tengok debit akan masuk debit, kredit akan masuk kredit. Kalau PKK dia dalam bentuk penyata, pelajar kena tengok positif, negatif. Okey, kalau modal, modal rumah dia adalah equity pemilik. Rumah dia dekat kredit. Apa maksud kredit? Kredit menambahkan modal. Kredit debit ialah mengurangkan modal. Okey, jadi pelajar, akaun semasa ni nak tahu debit ke kredit, tengok nombor dia. Kalau positif, nombor dia letak kredit. Kalau nombor dia negatif, negatif pelajar letak di sebelah dia debit. Okey. Yang lain dapat dari mana ni? Yang lain semua cikgu dapat nombor 4 ni daripada realisasi. Apa tak realisasi? Nombor 4. Okey, modal pindah debit, kredit akan pindah debit. Tulis apa? Realisasi. Okey, habis. Jadi yang ini apa lagi? Nombor 7 ni. Nombor 7 daripada sini. Okey, kalau dapat untung, kalau dapat untung, debit akan pindah kredit. Okey, okey. Kalau dapat rugi, rugi, kredit akan pindah debit. Okey, semua kontrakan, bergugan. Dan last sekali, untuk dah habis buat akaun modal, tutup dengan bank. Tutup dengan bank. Okey, tutup dengan bank. Okey, mana banyak, mana kurang. Okey, maksudnya pelajar, pelajar kena tahu maksud dia. Apa maksudnya? Okey, pelajar, maksud dia pelajar kalau bank dekat sini, contoh A ni, A ni, cikgu ambil A lah, cikgu ambil A ni, contoh dia punya modal RM10. Okey, yang telah mengurangkan modal dia RM8. Jadi maksudnya apa? Bank dia berapa? Bank dia total RM2. Jadi maksudnya apa RM2 ni? Lebihan modal. Dia dapat lebihan modal. Okey, tetapi pelajar kalau sebaliknya, contoh B, B sini ialah contoh RM20. Sini ialah B debit ialah RM25. Maksudnya belajar modal dia ada 20. Tapi belajar 25 dia yang telah mengurangkan modal dia. Maksudnya apa? Duit dia belajar, dia kena top up lagi. Perkongsi kena top up lagi RM5. Sebab tu bank dia ada kat sini. Dia kena top up lagi duit dia RM5 supaya cukup kurangan modal. Cukup kurangan modal. Itu lebih tinggi lagi lah. Sebenarnya tak kisahlah belajar tak payah ingat kelebihan modal ke kurangan modal. Tak kisahlah. Yang penting tempat mana kurang, di situ bank. Itu senang. Senang cerita. Kalau nak faham betul-betul, dia mendalam sikit lah. Okay, dan last sekali, bank. Okay, bank first sekali nak masuk, masuk apa? Baki BB dulu. First. Okay, baki BB, bank ambil kat mana? PKK. PKK. Kenapa baki BB ada dua? Sebab pelajar bank ni, pelajar. Sebab bank ni ada dua. Satu bank yang ada dekat aset semasa, satu lagi ialah bank dekat liability semasa. Jadi dia ada dua.
Jadi bank tengok. Bank ke bank overdraft. Ha, jadi pelajar kena tengok dekat PKK. Kedua pelajar. Okey, ada juga tunai. Okey, ada juga tunai. Pelajar tunai dekat PKK tu kita ada tunai. Tunai di tangan. Jadi tunai di tangan tu maksudnya tu duit dekat kedai. Duit dekat kedai kita takkan nak tinggalkan duit dekat kedai. Jadi apa nak buat, kita masukkan ke dalam account bank. Sebab tu letak sebelah debit. Alright. Yang lain semua cikgu letak mana? Okey, cikgu terlupa tadi nombor 8. Nombor 8 ni adalah liability. Ini contoh liability. Yang contoh liability ABB dengan pinjaman. Cikgu letak. Okey, kita anggap liability ini dijelaskan oleh bank. Okey, nanti pelajar jumpa soalan kebat ada ABB yang dijelaskan oleh modal. Tak apa, cikgu akan terangkan cara asasnya dulu. Okey? Alright. Lepas tu pelajar masukkan ini, ABB ni pastikan tolak dengan diskaun diterima. Kita nak rekod ABB yang boleh, yang berapa yang perlu kita bayar selepas tolak diskaun. Okey, pinjaman nombor 8, ini pinjaman apa? Pinjaman yang perlu kita bayar. Ini pinjaman biasa direct ambil kat PKK. Right? Okey, yang lain-lain nombor 2, nombor 3, nombor 6, semua kita dah jumpa. Dekat mana jumpa nombor 2? Okey, nombor 2 cikgu pakai pen lain je. Okey, dekat mana nombor 2? Yang ni pelajar. Pelajar transfer bank semua satu-satu. Okey, ini nombor 6. Debit akan pindah kredit. Realisasi. Okey, yang ini bank. Dalam realisasi bank. Bank. Nombor 2 dan 3 bank. Jadi kat sini nombor 2 dan 3 realisasi. Balikkan. Kontrakan. Okey, ada lagi tak bank? Dah habis. Okey, dekat mana Ria jumpa? Jumpa dekat mana lagi bank? Bank ada dekat akaun modal. Jadi bank dapat pindah kat sini tulis apa? Modal, sebab daripada akaun modal. Kalau dapat bank imbang dekat sini, pindahkan dekat sini. Okey, alright. Itu penasihat asas. Nak faham lagi, tengok slide cikgu. Okey, berikutnya. Okey, sekejap jangan boring Okey, ini contoh. Okey, contoh PKK dia bagi awak. Ini PKK lah Ini cikgu ambil daripada lama. Okey, PKK. Sebut je PKK, dia bagi PKK, pelajar terus ambilkan nombor 1. Menutup semua aset. Mana aset dia? Semua aset dia kecuali tunai dan bank. Pelajar masukkan mana? Terus masukkan dalam realisasi. Terus masuk realisasi. Itu je pelajar rekod. Terus jumpa, terus masuk. Kecuali tunai dan bank. Okey, kedua. Menjual aset. Jual aset. Jadi pelajar tulis bank, masuk dalam bank, tulis realisasi. Ini nombor 2. Jual aset. Menjual perabot. Jangan tulis perabot. Jual, tulis bank. Menjual kenaan. Jangan tulis kenaan. Semua aset telah ditutup. Okey? Alright. Nombor 3. Bayaran oleh EBT. Jadi pelajar masuk apa? Belanja ke hasil. Ingat dalam belanja, dalam realisasi, debit adalah belanja, kredit adalah hasil. Itu cara nak ingat senang. Okey, jadi pelajar, bila kita kutip duit, kita dah hasil bagi kita. Okey, jadi bank, tulis bank. Bank akan masuk mana? Dalam akaun bank, tulis realisasi. Jangan lupa, jumlah yang berjaya dikutip saja kita rekod. Okey. Nombor 4, aset diambil alih oleh perkongsi. Okey, belanja ke hasil, hasil bagi kita. Tapi pelajar, kita akan tolak duit modal. Okey, kenapa modal? Duit dia. Okey, duit perkongsi. Jadi pelajar, kredit menambahkan, debit mengurangkan. Sebab tu pelajar, dia ambil je ya, ambil saja aset, perkongsi ambil aset, kita akan tolak modal dia. Sebab tu kita akan letak debit dalam akaun modal, kita letak debit sebagai butiran realisasi. Okey? Alright. Okey, diskaun diterima daripada ABB. Okey, terus masuk diskaun terima, tulis ABB. 200. 200. Okey, 200. Okey, 200. ABB tolak bayaran kepada ABB. Okey, alright, selesai. Belanja realisasi, nombor 6. Masukkan dalam belanja, debit, realisasi dekat debit sebab dia belanja. Okey, tulis bank, lepas tu masukkan bank, tulis realisasi. Okey, selesai. Dan nak kira untung atau rugi, tengok akaun realisasi. Debit banyak ke kredit banyak? Belanja banyak ke hasil banyak? Kalau contoh ni, hasil banyak jadi dapat untung. Dia dapat untung tulis apa? Modal Ali, modal Baba. Contoh, kalau contoh kat sini dia bagi sama rata. Bagi sama rata, berapa beza dia? Beza dia adalah 50. Jadi 50 bagi 2, 25, 25. Jadi pindahkan dalam akaun modal, tulis apa? Tuliskan realisasi, 25, 25. Okey, jadi pelajar tengok nanti Okey, kalau dapat ni pula, kalau dapat rugi. Kalau dapat rugi, ni bukan untungnya, dapat rugi pula. Belanja 150, hasil 100, jadi rugi 80. Kalau bagi sama rata, modal Ali, modal Baba 40-40. Jalan kerja kena buat. Jalan kerja kena buat. Pindah dalam akaun modal, tulis realisasi 40-40.
Okey, habis. Dan last sekali, menjelaskan liability. Okey, biasa secara asalnya kalau dia tak sebut siapa-siapa yang jelaskan, bank yang akan jelaskan. Sebab tu bank kena letak kredit. Kenapa letak kredit? Sebab bank kredit adalah wang keluar. Kita kena bayar. Jadi ABB mesti pastikan ABB tolak dengan diskaun. Okey, tolak diskaun, jumlah dia masukkan. Lepas tu pinjaman masukkan. Ini contoh je. Okey, contoh. Okey, ada juga liability-liability, hutang-hutang kita dijelaskan oleh pengkongsi. Jadi pelajar, kalau boleh dijelaskan oleh pengkongsi, jangan masuk dalam akaun bank. Masuk kat mana? Masuk dalam akaun modal. Siapa yang bayar? Ali, kalau Ali yang tolong bayarkan, masuk pinjaman dekat akaun Ali. Jangan masuk akaun bank. Dia salah satu je. Okey? Okey, itu antaranya. Okey, tutup akaun modal, tutup macam biasa. Macam Ali. Ali 80. Ali modal dia 80. Tapi dia dah kurangkan modal dia sebanyak 100. Jadi Ali apa berlaku? Ali dah berlaku kurangan modal. Jadi Ali kena bayar balik duit RM20. Sebab tu belajar nanti kita tengok eh. Baba RM150 duit dia. Dia dah kurangkan modal dia sebanyak RM100. Jadi dia ada lebihan modal sebanyak apa? RM50. Ini lebihan modal. Ini dipanggil sebagai lebihan modal. Okey, ini dipanggil sebagai kurangan modal. Okey, kurangan modal. Jadi siapa kena bayar balik? Ali. Okey, bagi Baba sebab dia ada lebihan, kita kena bayar dekat Baba. Pulangkan balik ke Baba sebanyak RM50. Manakala Ali pula, Ali kena bayar balik pada perkongsian, bayar balik pada kita sebanyak RM20 untuk top up balik modal yang kurang tadi. Okay, alright, selesai. Okay, habis. Okay, sekarang belajar tanpa buang masa, kita terus buat soalan. Terus buat soalan. Cikgu dah kongsikan soalan cikgu. Kita buat soalan Terengganu. Terengganu. Okay. Pelajar, kebanyakan pelajar ada yang dah buat. Cabi cikgu nak tunjukkan secara teknikal saja. Secara teknikal. Okay? Alright. Jadi pelajar, sekejap dia eh. Okay, pelajar gunakan kertas lah. Walaupun jawapan cikgu dah bekalkan. Sekali lalu pelajar. Pelajar buat conteng kan? Okay, pelajar conteng. Cari soalan. Cari kertas. Kita buat sama-sama. Okay. Jadi pelajar, pelajar dekat test pad pelajar tu. Pelajar terus buat dalam peksa. Pelajar jangan lupa eh. Gunakan satu test pad, pelajar buat tiga akaun. Kalau tak cukup, tak cukup ruang, pelajar akaun yang ketiga, akaun bank kita buat dekat belakang. Eh, akaun bank buat dekat belakang. Okey, jadi pelajar akaun apa nak buat? Yang pertama ialah kita buat ni dulu, tulis nombor soalan. Terengganu 2020. Okey, akaun realisasi. Okey, kita buat realisasi dulu eh. Okey, realisasi. Okey, buat garisan tengah. Garisan tengah kita buat dulu. Kalau pelajar pakai test pad luar tu, test pad luar yang sekarang pelajar guna ni, tu tak ada masalah pelajar. Itu memang muat. Tapi test pad untuk peperiksaan, garisan dia besar. Garisan dia besar, jadi pelajar nak buat realisasi ni, realisasi modal dengan bank ni, satu buku surat saya rasa tak cukup. Jadi pelajar kena hati-hati lah. Okey, lepas tu akaun apa yang kedua? Akaun modal. Okey, cikgu suka buat akaun modal dulu. Cuba akaun modal dulu. Okey, berbanding dengan last kali cikgu baru buat suka buat akaun bank. Sebab apa? Bank tu penentu jawapan kita. Bank tu penentu jawapan kita. Okey, modal ada siapa nama pengkongsi modal tadi? Ada Kaisara Maisara. Kaisara Maisara. Okey, Kaisara Maisara. Okey, alright. Ini cikgu kena jarakkan sikit. Okey, Kaisara Maisara dan last sekali ialah akaun bank. Okay. Ada pelajar mungkin nak tanya, cikgu, akaun modal ni boleh tak saya tak nak buat beruangan? Saya nak buat asing-asing. Boleh tak? Boleh. Tapi pelajar, pelajar rugi masa.
pelajar rugi masa. Ah, pelajar kena tulis butiran dua kali, pelajar kena buat akaun dua kali, itu yang merugikan. Itu yang merugikan. Pada saya, buat beruangan lagi baik. Pelajar boleh buat beruangan lagi baik. Okey. Tapi jangan kata tak boleh. Boleh. Kalau pelajar nak buat asasi pun boleh. Saya takut pelajar rugi masa je. Okey. Alright. Okey, sekarang isu dia, adakah tarikh nak buat? Pelajar, sebagai saya, sebagai cikgu, saya kena ajar yang betul. Pelajar, tarikh memang kena buat. Tarikh kena buat. Ada pun kadang-kadang pelajar skemanya tak diambil kira tarikh untuk topik ni. Dia ada beberapa topik yang perlu ambil tarikh. Tapi cikgu yang ambil risiko lah. Tahun lepas, mungkin batch pertama pendanaan KSSM, mereka berikan bonus kepada mereka siapa yang buat tarikh. Berikan bonus. Walaupun tak banyak, tapi sekurang-kurangnya dapat bantu. Jadi pelajar jangan ambil risiko. Satu markah tu sangat berharga. Pelajar sangat berharga. Kalau pelajar tengok pemain-pemain bola sepak nak dapat markah, tiga markah je pelajar. Menang, mata dia tiga je. Tapi punya gila mereka nak berjuangkan dapat markah tiga tu. Macam awak juga pelajar. Bukan kata tiga. Satu markah tu sangat berharga bagi awak. Kadang-kadang markah kita 89 per 100. Satu lagi je nak dapat 90, dapat A+. Jadi kita jangan ambil risiko. Kita kalau boleh kita nak markah sebab baik. Sebab baik Okey. Jadi pelajar untuk soalan ni, okey, cikgu akan berikan ni. Okey, minta maaf lah cikgu dah tak boleh tengok yang apa ni, skrin-skrin yang lain tu. Okey. Jadi cikgu terus fokus pada soalan ni je. Okey, mungkin ada pelajar yang tak ada soalan, cikgu terpaksa tunjuk macam ni lah supaya pelajar nampak. Okey, alright. Okey, sekali lalu kita baca soalan. Okey, untuk soalan ni tarikh dia bila? 2020 September 30. Jadi pelajar buatkan tahun 2020 September 30. Okay, September 30. Jadi tarikh dia semua sama. Tarikh dia semua sama. Okey, tarikh dia semua sama. Okey, alright. Cikgu dah buat. Okey, okey. Pelajar tulis je. Okey. Sekarang pelajar, bila nak buat, teknik pun kena betul. Okey, pelajar. Cikgu memang suka apa yang cikgu akan buat. Apa yang cikgu akan buat bersama-sama dengan pelajar cikgu. Cikgu akan buat, cikgu arahkan, dia akan masukkan semua item yang ada disenaraikan di sini. Mesti masukkan ni dulu. Barulah kita baca maklumat taman. Okey, jadi pelajar kena tahu Okey, kita baca soalan dulu. Kaisara Masara adalah berkongsi dalam butik Kamisa yang beroperasi di Pekan Bukit Payung. Mereka berkongsi untung atau rugi secara sama rata. Pada 30 September 2020, mereka bersetuju untuk membubarkan perniagaan. Maklumat kewangan berikut diperoleh pada tarikh pembubaran. Okey, jadi pelajar dia dah bagi kita dalam sini ada aset, ada liability. Jadi pelajar kena pandai asing-asingkan. Okey, yang pertama. Premis. Premis ialah apa? Pelajar, kita akan tutup semua akaun aset kita. Mana aset yang tutup? Premis. Alatan pejabat. Inventory. Betul pelajar? Perabot. ABT. Semua ini adalah aset. Kecuali tunai dan bank. Mana aset? Aset ini. Bank ni akan kita tutup sebagai baki BB. Okey, ini aset. Okey, sekarang kita masukkan ni dulu. Satu per satu. Okey, pelajar. Cikgu terus masukkan. Okey, premis. Okey, buat Okey, nak pelajar boleh nampak tak cikgu punya Excel ni? Boleh nampak tak tulisan dia? Boleh. Boleh Okey, cikgu besarkan sikit tulisan dia. Okey, premis. Okey, berapa premis? RM65,000. Salin je. Tutup semua aset. Premis, alatan pejabat. Okey, cikgu tulis butiran dulu. Okey, alatan pejabat inventory. Okey, inventory perabot. Jadi butiran-butiran ni dah tak boleh tulis lagi. Sebab dah ditutup. Okey, jadi RM65,000, RM15,000. Okey, RM12,800 tambah RM20,000. Okey, dengan RM16,750. Okey, siap. Okey. Bank. Okey, bank nak rekod mana? Bank mestilah rekod dekat akaun bank. Dia tulis bank ke bank overdraft? Dia kalau bentuk ni bukan bentuk T, dia tak sebut overdraft, dia memang debit saja. Jadi ini kita akan label apa? Baki BB. Okey, berapa nilai baki BB? Baki BB kita ialah RM21,600. Okey, masukkan. Okey, selesai aset kita. Okey, kedua.
Akaun belum bayar. Akaun belum bayar ni ialah apa? Liability. Liability. Kadar bayaran belum bayar pun liability. Pun liability. Okey, liability belajar cikgu dah kata. Kalau ikutkan liability dia nombor 8. Masuk dekat mana? Dia akan masuk dalam akaun bank. Liability mesti rekod dekat sini. Belajar. Tetapi belajar kena baca soalan. Tadi cikgu dah tunjukkan slide. Siapa yang jelaskan? Kalau perkongsi jelaskan ke bank yang jelaskan? Okey, sekarang jeling-jeling dekat soalan. Cari nilai, cari liability. Ada tak? Akaun belum bayar dan juga kadar bayaran. Ada tak? Okey, kita jumpa ni dulu. Maklumat tambahan nombor 4. Akaun belum bayar dijelaskan sepenuhnya. Dibayar sepenuhnya. Dia tak sebut siapa bayar. Jadi siapa yang bayar? Mestilah bank yang bayar. Boleh bayar? Bank yang bayar. Jadi pelajar terus masuk sini. Tak ada diskaun. Okey, tak ada diskaun. Kita akan tulis apa? Akaun belum bayar. Okey, berapa akaun belum bayar? Kita bayar sepenuhnya. Tak ada diskaun. Jadi RM30,300. Okey, RM30,300. Okey, berikutnya. Kadar bayaran belum bayar. Okey, jeling. Kita nak tengok. Kita nak tengok siapa yang bayar. Kadar bayaran belum bayar dijelaskan sepenuhnya pada tarikh pembubaran. Pun sama. Tak sebut pun siapa kongsi ke bayar ke. Tak ada sebut nama. Tak ada sebut nama Kaisara, Maisara. Marisa. Okey, siapa punya mic tu? Bising. Tutup mic. Tutup mic. Okey. Pelajar, tutup mic. Okey, siap. Siap. Mana sih, no? Okey, ha. Siap. Dah ramai-ramai ni, tahulah. Eh, adik, malulah. Hey. Hello. Tak tahu kenapa ni, Pak. Okey, siap ya. Ni yang saya jumpa dah. Okey. Itu adik nak. Okey, Ijaz tutup. Okey, siap eh. Alhamdulillah. Okey, dia dah dengar dah. Okey, alright. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya eh. Jadi kadar bayaran masuk mana? Masuk sini. Tak kisahlah asalkan liability. Kadar bayaran belum bayar. Janji bukannya perkongsi yang bayar. Kalau perkongsi bayar, kalau ABB tadi perkongsi yang bayar, ABB ni akan masuk dekat sini. Masuk akaun modal. Tak payah masuk akaun bank. Terus masuk dalam akaun modal. Okey, sebab perkongsi yang bayar. Tapi bukan perkongsi yang bayar, kita masukkan sini. Kadar bayaran belum bayar. Berapa nilai dia? RM850. Okey, settle. Okey, dah selesai. Okey, ini dah selesai. Okey, apa lagi yang ada kat sini? Modal. Modal akan masuk mana? Akan masuk dalam akaun modal sebagai baki BB. Ada tak akaun modal? Ada di tengah-tengah. Jadi, Kaisara, modal nak masuk debit ke kredit? Modal BB mesti kredit. Mesti kredit. Akaun semasa saja, kadang debit. Okey, baki BB. Kaisara, Mai Kaisara. Kaisara dengan Maisara. Okey, RM60,000. Maisara berapa ribu? Maisara ialah RM60,000. Okey, selesai. Okey, pelajar, ini biasa kita akan rekod sekali saja. Akan rekod sekali saja. Sebab apa telah dinyatakan dalam PKK, kita akan rekod sekali saja. Maklumat tambahan yang kita akan buat, rekod dua kali, dua kali, dua kali. Okey, jadi pelajar satu per satu. Kita tengok satu per satu. Okey, setakat ni boleh tak sampai sini? Sampai sini boleh tak sebelum cikgu masuk maklumat tambahan? Boleh. Boleh cikgu. Boleh. Okey, kita baca satu per satu. Ingat eh. Pertama, masukkan semua aset dan juga liability yang ada dalam PKK. Eh, mesti masuk. Kalau tak pelajar, pelajar buat tak imbang, pelajar susah nak cari dekat mana silapnya nanti. Okey, alright. Okey, sekejap eh. Tadi saya tengok ada yang terkeluar ada semua, cikgu masukkan balik. Sekejap eh. Ada yang terkeluar, terkeluar, terkeluar ni cikgu masukkan balik. Sekejap. Okey, alright. Okey, jadi cikgu masukkan balik. Okey, pelajar seterusnya. Yang pertama, premis. Baca nombor satu eh. Okey, premis dijual mengikut nilai buku. Premis dijual dengan nilai buku. Apa maksud nilai buku? Harga asal. Harga asal. Berapa premis harga asal dia? Harga asal premis adalah RM65,000. Alamak, pergi tempat lain pula. Panjangnya, jauhnya dah pergi.
Sekejap eh. Ha, hilang pula. Okey, sekejap ya. Siap. Ha, ini dia. Dia pergi kat sini. Okey. Agak asal dia adalah ikut agak asal dekat atas, iaitu agak asal dia berapa ribu? 65,000. 65,000. Okey, 65,000. Ambil yang ni agak asal dia eh. Kalau dia tak pernah bagi nombor, ambil agak asal. Okey, inventory dan perabot dijual dengan harga 30,500. Okey. Terpulang dekat pelajar. Pelajar nak buat asing-asing boleh tak? Boleh, tapi pelajar kena tulis 3 kali. Pelajar kena tulis 2 kali. Jadi kalau pelajar nak senang apa? Ini dalam kategori yang sama. Apa kategori dia? Ni adalah menjual aset. Menjual aset. Okey, jadi pelajar gabungkan lebih senang. Jadi tadi 65,000 campur dengan 30,500. Okey, berapa pelajar dapat? 30 campur 65 jadi berapa ribu? 100,000. Betul tak pelajar? Okey, jadi masuk dekat mana? Masuk dekat menjual hasil bagi kita. Jadi pelajar kena tahu debit tadi adalah belanja. Debit adalah belanja, kredit adalah hasil. Bila kita jual, hasil bagi kita. Jadi pelajar terus dekat sini, pelajar start, tulis apa? Tulis bank. Bank, berapa ribu bank? Okey, bank. Cikgu buat jalan kerja sikit lah. Iaitu berapa? 65,000 campur dengan 30,500. Okey, berapa pelajar dapat? 65,000 campur 30,500. Betul tak? Okey. Betul tak? 95,500. Betul cikgu. Okey, betul eh. Okay, seterusnya. Seterusnya. Okey. Seterusnya kita terus masukkan, jangan buang masa, terus masukkan 2. Lepas tu cikgu kata terus buat 2 kali. Takut tak imbang nanti eh. Okey, terus masuk dekat dalam akaun bank, tulis apa? Realisasi. Okey, realisasi. Berapa nilai realisasi tadi? Kita ikut saja nombor kat atas. Okey, nombor dia ada 95,500. Okey, ini cikgu nak ketik sikit. Sebab cikgu nak tengok full screen. Okey, 95,500. Okey, yang ini pun banyak sangat ni. Okey, selesai. Okey, habis nombor 1. Nombor 2. Alatan pejabat diambil alih. Okey, ambil alih oleh Kaisara. Jadi pelajar, alatan jabat kita tak dapat duit. Kita sebab apa? Kaisara yang ambil. Jadi apa nak buat? Kita akan ambil daripada duit daripada akaun modal Kaisara. Jadi pelajar, masukkan sebelah kredit dalam realisasi. Tulis apa? Modal Kaisara. Okey, berapa modal Kaisara? Sebab Kaisara yang ambil modal, nilai dia RM13,900. Okey, RM13,900. Okey, jadi pelajar, terus masukkan dalam akaun modal. Jangan masuk akaun bank, modal pula. Nak tulis apa? Tulis realisasi. Okey, realisasi Kaisara. Berapa nilai Kaisara? RM13,900. Okey, RM13,900. Okey, alright, selesai. Nombor 2. Okey, boleh? Boleh, okey eh. Nombor 3. Wang sebanyak RM16,000 dikutip daripada ABT daripada akaun belum terima. Jadi RM16,000 yang boleh bayar. Tak payah tambah, tak payah tolak. Ambil je terus. Kalau dia kata wang sebanyak RM16,000 tidak berjaya dikutip, jadi tak boleh rekod RM16,000. Jadi berapa boleh kutip? Tolakkan. RM16,750 tolak RM16,000. Itu yang berjaya kutip. Tapi yang ini dia kata dah yang berjaya kutip, yang boleh kutip. Jadi terus rekod RM16,000. Eh, terus rekod RM16,000. Kita terus rekod dekat hasil, kita tulis apa? Bank, sebab kita dapat duit. Bank, okey, berapa ribu? Okey, berapa ribu iaitu RM16,000. Okey, terus masuk dekat mana? Terus masuk ke dalam akaun bank. Nah, terus masuk dalam akaun bank. Okey, nak tulis apa? Realisasi lagi. Berapa ribu? RM16,000. Okey, RM16,000. Okey, selesai. Okey. Nombor 4 kita dah sentuh, nombor 5 dah sentuh, nombor kita berikut nombor 6. Belanja pembubaran melibatkan perbelanjaan RM3,200. Ini adalah belanja realisasi. Belanja mesti dekat debit. Okey, tulis apa? Bank. Dia tak sebut siapa bayar, bank yang bayar. Berapa ribu? RM3,200. Okey. RM3,200. Okey, siap belajar eh. Ada pelajar-pelajar yang baru nak masuk lagi tu. Okey, kadang-kadang mereka ni line dia lemah. Line lemah kadang terkeluar. Kesian lah. Okay, kita masukkan dulu. Okay, kita masukkan dulu jap.
Okay, alright. Ada pula lagi. Okay, jadi pelajar dah habis. Kita dah habis ini. Proses pembaharan bank. Okay, terus pindahkan. Okay, alright. Tak apa, yang mana tertinggal ni, cikgu akan bagi recording. Eh, pelajar, kalau awak rasa cikgu laju lah cikgu. Ah, betul, cikgu faham. Okay, jadi tak apa, cikgu sediakan recording. Nanti pelajar boleh review balik. Okay, okay, jadi pelajar masukkan tulis sini. Tulis apa? Realisasi. Okay, realisasi. Berapa nilai realisasi? Realisasi bernilai RM3,200. Okay, masuk. Habis. Okay, semua pembayaran penerimaan buat melalui bank. Okay, selesai. Okay, dah selesai apa nak buat? Okay, ini dah selesai jawapan kita. Cikgu besarkan, kita akan buat satu per satu. Apa kita nak buat? Kita akan tutup akaun daripada realisasi dulu. Alright, sekarang belajar tugas kita nak buat apa? Kita akan total dulu. Debit banyak ke kredit banyak? Okay, cikgu pakai Excel ni sebab senang sikit nak kira lah. Okay, jadi belanja kita dapat RM132,750. Okay, kalau cikgu salah beritahu eh. Cikgu salah beritahu. Okay, ini dapat berapa? Jumlah dia adalah RM125,400. Betul tak? Okay, jadi belanja banyak ke hasil banyak? Kalau tengok dekat sini ialah belanja banyak. Belanja banyak jadi dapat apa? Rugi. Rugi. Berapa rugi? Okay, ruginya adalah 132 tolak dengan 125,400. Ini adalah rugi. 7,350. Boleh? Rugi 7,350. Okay, bagaimana diakhirkan? Okay, tengok soalan sekejap. Bagaimana diakhirkan? Okay, ada tak ada sebut? Secara sama rata. Dia bagi sama rata. Ada dekat sini belajar eh? Okay, untung atau rugi adalah sama rata. Jadi sama rata bagi dua je, senang. Okay, jadi pelajar masukkan dekat mana? Kredit. Okay, letak kredit tulis apa? Cikgu suka letak kat bawah sikit lah eh. Kat bawah sikit biar dia ngam-ngam je. Okay, modal siapa nama dia? Yang pertama, Kaisara. Okay, modal Kaisara berapa ribu rugi? 7,350 bagi dua. Cikgu terus buat bagi dua je, senang. Okay, lepas tu modal. Modal siapa nama dia? Maisara. Okay, 7,350 bagi dengan 2. Okay, berapa dapat? Kirakan. Jadi 7,350 bagi dengan 2. 3,675. Jadi sama juga 7,350 bagi dengan 2. 3,675. Jadi kalau kita jumlahkan, dah tentu kita akan dapat imbang. Okay, kita imbang. Dapat tak imbang? Okey, kita dapat imbang. Selesai. Okey, ini imbangan kita. Okey, ini jumlah imbangan kita. Okey, selesai. Okey, jumlah imbangan kita dah habis. Okey, ini cikgu highlightkan sikitlah. Ini cikgu highlightkan sikit warna purple. Okey, dah habis ini. Dah tutup, kita dah tambah akaun modal. Jadi pindahkan ini ke dalam akaun modal kita. Pindahkan ke dalam akaun modal. Kredit akan jadi debit. Nak tulis apa? Kita akan tulis realisasi. Okay, realisasi. Okay, ini pun cikgu tuliskan warna purple lah. Kita transfer saja. Berapa nilai Kaisara? 3,675. Berapa Maisara? 3,675. Sama. Okay, selesai. Okey, kalau dah habis, apa nak buat? Kita tutup pula akaun modal. Tutup pula akaun modal. Okey, tutup akaun modal. Ini cikgu cikkan sikit lah eh. Supaya nampak padat dia punya eh. Okey, jadi pelajar Kaisara debit juga banyak. Tengok, kita dah tahu dah. Kredit banyak, RM60,000. Okey, jadi berapa nilai kat sini? Kurangan dia. Sini berlaku pengurangan, jadi bank dekat sini. Okay, bank ni cikgu letak pen warna lain. Iaitu cikgu letak pen warna merah. Bank. Okay, bank. Jadi berapa nak imbangkan? RM60,000 tolak RM13,900 tolak RM3,675. Pelajar dapat RM42,425. RM42,425. Okay, selesai. Okay, manakala Kaisara pun sama. Kredit banyak. Okay, kredit banyak, kredit banyak. Okey, alright. Jadi sini kurang. Jadi berapa nilai? RM60,000. RM60,000 tolak berapa? RM3,675. Okey, dapat jawapan RM46,325.
Okay, alright. Okay, dapat. Dah habis, dah tutup akaun modal, bawa yang kita tutup tadi, terus ke dalam akaun modal. Terus bawa ke akaun bank. Akaun bank. Bawa akaun bank. Nak tulis apa? Nak tulis apa? Tulis modal. Sebab daripada akaun modal. Modal siapa? Kaisara. Kadang-kadang pelajar terlupa ni, dia ambil mana? Dia ambil RM60,000. Bukan, kita ambil yang bank. Ambil bank. Berapa ribu? Transfer saja. Okey, satu lagi modal modal Maisara. Okay, berapa modal Maisara? 56325. Okey, selesai. Jadi pelajar, nak tahu jawapan kita betul ke tak betul, nak buat apa? Imbangkan, kita imbangkan. Okey, pelajar total, imbang tak pelajar? Pelajar total kan, imbang tak? Respon sikit. Imbang tak? Imbang. Imbang. Okey. Berapa dapat imbang? 133. Okey, alright. Jadi kita buat. Cikgu kat sini pula. Okey, cikgu totalkan. Imbang. Sekejap eh. Okey, ini totalkan. Imbang. Okey, selesai. Itulah jawapan kita. Itulah jawapan kita. Boleh tak? Satu per satu pelajar buat. Okay, alright. Jadi yang ini cikgu akan masukkan dalam grup lah jawapan sebagai serasi. Okay. Boleh ikut tak pelajar? Boleh ikut tak? Boleh. Boleh. Okay. Jadi ini soalan Terengganu ni bagus. Soalan dia asas. Soalan asas. Okay, jadi pelajar kalau tak ada apa-apa, cikgu nak tunjukkan satu lagi soalan-soalan yang kebat. Soalan-soalan yang kebat. Boleh tak? Jadi pelajar tengok soal kebat. Okey, jadi pelajar cikgu nak tunjukkan soalan kebat sekejap kenyang tu. Okey, sekejap. Okey, untuk soalan Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Okey. Negeri Sembilan pelajar, cuma soalan nanti jawapan dah ada, cikgu tunjukkan je cikgu tunjukkan. Okey, untuk Negeri Sembilan. Okey, Negeri Sembilan, butiran dia lebih banyak. Butiran lebih banyak. Apa yang lebih banyak daripada yang lain? Yang tadi daripada kita buat, pelajar dia ada akaun semasa. Dia ada akaun semasa. Jadi akaun semasa nak letak kat mana akaun semasa? Dah hilang pula saya ni. Ni kenapa pula jadi macam ni pelajar? Sekejap pelajar jadi macam ni. Okey, akaun semasa. Jadi pelajar tengok jawapan kita ada tak akaun semasa. Okey, kedua-dua akaun semasa ni soalan PKK bentuk T. Jadi akaun semasa dia masuk dalam akaun modal, dia akan letak sebelah kredit. Akaun semasa. Rita 9404, Samimi 16097. Okey, ikut. Kalau bentuk T, kredit letak kredit. Cuma kalau bentuk berjata, kalau dia positif letak kredit, kalau dia negatif akan letak debit. Tu contoh dia. Okey, berikutnya. Yang lain ada tak? Yang lain rasa tak ada. Okey, kita tengok satu per satu. Satu per satu. Okey, jadi yang kita dah sentuh ni tak payah tengok lagi lah. Okey, tak payah tengok lagi. Okey, pelajar. Yang ni pelajar cikgu nak tunjukkan sekali lalu je sebab cikgu nak tunjukkan soalan kebat. Okey, nombor satu pelajar. Nombor satu. Kenderaan telah diambil alih. Okey, ambil alih. Boleh tak? RM30,010. Boleh. Kenderaan ambil alih. Mertul apa? Modal Samimi. Okey, masukkan dalam modal Samimi, tulis apa? Realisasi. Ni modalisasi. Okey? Alright. Okey, tu jawapan dia. Okey, berikutnya nombor dua. Apa dia? Nilai pelaburan. Nilai pelaburan ni apa ni? Macam jual jugalah pelaburan ni Macam jual juga pelaburan. Berapa ribu? RM40,000. Jadi jual pelaburan RM40,000. Tulis, jangan tulis pelaburan. Tulis apa? Realisasi. RM40,000. Jadi pelajar boleh tengok jawapan kat situ. Yang cikgu sharekan jawapan. Konsep yang sama je. Okey, inventory telah dijual. Sama juga telah jual RM12,000. Tulis apa? Dalam realisasi bank RM12,000. Okey, dalam bank tulis realisasi RM12,000. Right? Konsep yang sama je pelajar. Okey, account belum terima telah diberi diskaun. Okey, cikgu nak highlightkan dekat sini. Tadi kita tak jumpa. Okey, tak jumpa soalan macam ni Okey, ABT telah diberikan diskaun 10%. Jadi 10% boleh kutip ke tak boleh kutip? Saya nak tanya. Tak boleh kutip. Jadi berapa yang boleh kutip? Yang boleh kutip kalau 10% tak boleh kutip. Yang boleh kutip 90% je lah. Betul tak? Okey, mana ABT kita? ABT kita yang ini.
Okey, jadi pelajar, kita punya nilai yang boleh kutip ialah 128760 kali dengan 90%. Jadi berapa yang boleh kutip? Ha, kita kirakan. Berapa yang boleh kutip? 25884. Jadi kita nak rekod yang boleh kutip saja. Okey, kalau ada pelajar kira cikgu 10% ni, 10% boleh juga. Awak kirakan 10%, tolakkan. Dapat, pelajar akan dapat jawapan sama. 25884. Boleh? Okey, jadi yang boleh kutip dekat mana? Hasil bagi kita, jadi akan kita tulis bank. 25884 masuk dalam ke bank, terus tulis realisasi. Ha, sama konsep yang kita belajar tadi. Okey? Alright. Okey, lepas tu belajar, Samimi telah menjalankan semua ABB. Okey, ini liability. Ingat lagi tak tadi liability? Ni liability. Liability kalau tak sebut apa-apa, kita siapa yang bayar? Bank yang akan bayar. Tapi bagi situasi ni, siapa yang bayar? Yang bayar liability adalah Samimi. Samimi. Jadi tak boleh masuk akaun bank. Samimi yang tolong bayar. Dengan berapa? Dia bayar semua. Semua. Jadi tak ada diskaun kan. Terus masuk kerja 19,75. Kita akan masuk dalam akaun modal. Masuk dalam akaun modal. Kita akan tulis apa? Kita akan tulis apa? Mana akaun modal dia? Ni. Akaun belum bayar. Nampak tak? Pelajar. 19,715. Okey. Bank ada lagi tak ABB? Dekat bank dah tak ada ABB. Tak ada ABB. Kenapa? Kenapa tak ada? Sebab yang bayar ABB adalah Syamimi yang tolong bayar. Jadi kita gantikan dekat atas. Alright? Okey. Selesai yang ini. Okey. Habis. Okey, lagi ada lagi tak? Belanja peguam. Belanja peguam ni sama seperti belanja belanja apa? Belanja realisasi. Sebab belanja realisasi. Tak kisahlah belajar belanja apa pun, sebut je belanja kita dah tahu dah tempat dia. Tempat dia dekat mana? Tempat dia dekat sebelah debit. Sebab belanja. Jadi nak bagi apa? Bank. 1750, betul tak? 1750, betul. Jadi masuk dalam akaun bank, tulis apa? Realisasi 1750. Okey, selesai. Jadi pelajar dah habis, pelajar tutup seperti biasa. Tutup realisasi, tutup dengan modal Rita, modal Samimi, pindahkan ke akaun modal, lepas tu tutup akaun bank, bank pindahkan akaun bank, last kali imbang. Okey, dengan syarat jangan lupa step yang pertama buat apa tadi cikgu kata, masukkan item PKK ni dulu. First, mesti masukkan. Kalau tak, pelajar tertinggal, pelajar nak cari susah. Pelajar cari susah. Okey, ini pun jadi pengganggu ni. Ini jangan rekod. Kita rekod yang ni je. Ini jangan rekod. Ada pelajar terrekod yang ni. Pelajar kena hati-hati. Okay? Alright. Selesai. Okay. Ada lagi tak soalan-soalan yang rasanya susah sedikit? Susah sedikit. Okay. Ada pelajar. Cikgu tunjukkan sikit. Tunjukkan sikit. Tadi baru cikgu buat dekat sekolah. Tadi cikgu ada buat dekat bengkel dekat sekolah ni. Sekolah apa? Sekolah penggerak, sekolah kota tinggi jadi yang ni cikgu kongsikan sikit. Okey, macam ini. Okey, boleh nampak cikgu kongsikan sikit ini. Okey. Okey, jadi yang ini belajar. Okey, soalan yang lain belajar. Ini soalan bukan soalan penuh tau. Ini soalan-soalan kebat yang cikgu kumpulkan. Okey, belajar tengok situasi dia. Belajar tengok situasi. Okey, penyata kedudukan kewangan adalah pinjaman. Pinjaman adalah RM10,000. Dalam maklumat taman, semua liability telah dijelaskan. Kita dah tahu dah. Masuk mana? Tak ada masuk tempat lain, mesti masuk dekat bank. Sebab apa? Pinjaman tu dijelaskan oleh bank. Betul? Ini yang biasa kita buat. Okey, tengok situasi kedua. Ini rumusan bagi cikgu nak buat hari ini. Okey, kedua. Menjelaskan liability. Belajar tengok. Belajar tengok. Okey. Pinjaman, berapa ribu pinjaman dalam liability bukan semasa? RM10,000. Okey, dalam maklumat taman dia kata pinjaman dijelaskan oleh Nuri. Jadi pelajar jangan masukkan dalam bank. Jadi masukkan mana? Masukkan dalam akaun modal. Tulis apa? Pinjaman ke Nuri RM10,000. Jadi pelajar kena faham situasi tu Okey, habis. Okey, faham tak ni? Yang pertama, yang kedua ni? Faham. Okey, cuba tengok Okey, yang ketiga. Liability tertinggal catat. Okey, jadi cikgu padami dulu. Okey. Liability tertinggal catat. Okey. Sekarang yang cikgu bagi sini, liability tertinggal catat. Terlupa catat. Belum direkodkan. Sama maksud. Okey. Dekat PKK,
butiran tersebut tak ada. Apa butiran dia? Sewa belum bayar. Tak ada dalam PKK. Dia ada dekat maklumat tambahan je. Okey. Jadi pelajar-pelajar kalau item tu dah ada dekat PKK, kita rekod sekali je. Kalau tak ada dalam PKK, kita akan rekod dua kali. Okey. Yang pertama, sewa belum bayar 800 baru ditemui dan belum dicatatkan dalam mana-mana buku. Okey pelajar. Dia pelajar dia belum catat mana-mana buku. Jadi sebab tu tak ada dalam PKK. Jadi macam mana nak rekod? Pelajar, pelajar rekod mesti start daripada realisasi. Awak kena tengok, dia kategori belanja bagi kita ke hasil bagi kita. Ha, okey. Sewa ni belum bayar. Kita ni peniaga yang baik. Kita nak bayar sekarang. Sebelum kita bubarkan, kita nak bayar sebab kita peniaga yang baik. Jadi pelajar, sewa belum bayar ni belanja ke hasil bagi kita? Belanja. Belanja. Jadi pelajar terus masukkan dekat belanja. Okey, belanja. Terus nak tulis apa? Tulis bank. Bank. Kalau dia kata sewa belum bayar, dijelaskan oleh Nafis. Jadi pelajar tulis modal Nafis. Kalau tak sebut, bank yang tolong bayarkan. Boleh? Berapa ratus? 800. Terus masukkan dalam akaun bank, tulis apa? Realisasi. Itu saja. Pelajar akan jumpa butiran yang pelik-pelik, pelajar anggap macam tu. Dia belanja ke dia asyik? Rekod mesti rekod dua kali. Kalau item tak ada dalam PKK, rekod dua kali. Okey? Selesai. Kalau dia okey, kita tengok lagi yang ni. Okey, tengok yang ni pula. Okey, ini cikgu pandang je . Patutnya cikgu bagi yang kosong dah ada pula. Okey, tak apa. Okey, jadi berikutnya. Faedah atas simpanan tetap. Okey, kita simpan duit banyak-banyak dalam bank, bank bagi kita faedah. Tapi faedah ni telah diterima tapi belum direkodkan, belum rekod. Jadi pelajar pening, nak rekod kat mana ni? Di kategori apa? Pelajar pening, pelajar ikut konsep ni. Dia belanja ke hasil? Kena pasti dia. Dia belanja ke hasil. Dan tentu dia adalah faedah atas simpanan tetap. Kita simpan duit banyak-banyak dalam bank, bank nak bagi kita dividen. Jadi belanja ke hasil bagi ke? Hasil. Okey, jadi dia bagi dalam bentuk apa? Dia nak bagi pada siapa ni? Tak sebut siapa-siapa. Jadi kita akan tulis bank. Bank. Berapa nilai dia? 500. Masuk dalam akaun bank, tulis apa? Realisasi. Berapa nilai dia? 500. Okey, tu cara dia. Boleh? Ini yang jumpa yang pelik-pelik lah, pelajar. Yang pelik-pelik. Jarang-jarang ada. Tapi kalau ada, mengganggu. Satu butiran silap, tak imbang. Pelajar. Kalau tak imbang, pelajar jangan risau lah. Pelajar tinggalkan je lah. Jangan pening-pening. Kalau tak imbang, tinggalkan je. Okey, yang ini yang kutipan hutang yang pelik-pelik sikit. Cikgu tunjukkan sikit. Sekejap je, pelajar. 5 minit je. Dah ngantuk ke? Okey, sekejap . Okey, pelajar. Okey, dekat sini pelajar. Pelajar tengok betul-betul . Okey. Kutipan dari EBT. Tadi kita tak jumpa soalan-soalan yang dahsyat-dahsyat macam ni lah . Akaun belum terima RM10,000. Okey, RM10,000. Okey, ini adalah EBT kita. Sebanyak RM2,000 tidak berjaya dikutip. Okey, RM2,000 tak berjaya kutip. Jadi kita nak rekod berapa yang berjaya kutip. Sebut je yang berjaya kutip mesti dikasih kredit. Okey. Jadi pelajar RM10,000 tolak RM2,000. Sebab apa RM2,000 tak boleh bayar. Betul. Okey, lepas tu pelajar ada juga dah customer-customer kita yang kita beri diskaun. Diskaun telah diberikan. Jadi kita beri lagi diskaun. Jadi RM500 ni nak tambah ke nak tolak? Tolak lagi. Jadi berapa yang boleh kutip? Jadi yang boleh kutip RM10,000, tolak RM2,000, tolak RM500. Boleh pelajar? Jadi masuk dekat kredit realisasi, tulis apa? Bank. Okey, buatkan jalan kerja. RM10,000. Kalau cikgu buat yang kerja mesti macam ni lah. RM10,000 tolak RM2,000 tolak dengan RM500. Berapa pelajar dapat? RM7,500. Faham pelajar? Kita rekod apa? Yang boleh kutip saja. Jadi terus masuk dalam akaun bank. Tulis apa? Realisasi. Berapa ribu? RM7,500. Okay? Alright. Okay, ada lagi tak? Ada sikit. Okay, sikit last sekali. Last. Pelajar tengok ni. Okey, jap. Okey. Akaun belum bayar RM10,000. Liability kita dah tahu. Akaun belum bayar telah dijelaskan sepenuhnya RM8,000. Jadi pelajar kena tahu yang ni. Jadi pelajar ABB. Okey, dia tak sebut siapa yang bayar. Jadi pelajar dia adalah siapa yang bayar? Bank yang bayar. Jadi bank yang bayar kita tulis apa? ABB. Pelajar dah pensel tak boleh tulis singkatan tulis bayar. Berapa banyak yang dia bayar? Dia terus bayar RM8,000. Selepas tolak diskaun. Jadi pelajar kena tahu kenapa dia bayar kurang. Sebab dia dah terima diskaun. Diskaun diterima. Berapa diskaun diterima? RM2,000. Betul pelajar? Diskaun diterima kena rekod tak? Tak. Kena rekod tak?
kena rekod. Dia adalah hasil bagi kita. Jangan lupa diskaun diterima. Diskaun diterima letak sini juga, tulis sebagai ABB. Sabar menyanyi nanti lepas ni menyanyi. Sekejap cikgu ajar sekejap. Lepas ni nak nyanyi, nyanyilah. Okey, 2000. Okey, sini 2000. Tu peningkat. Boleh, apa dia? Ini adalah diskaun diterima. Diskaun diterima. Okey, selesai. Jadi pelajar kena hati-hati kat situ. Okey, cuma cikgu berpuh, cikgu. Kenapa tak? Mana ada akaun ABB? Jadi pelajar kena hati-hati. Lepas tu cikgu tak bergu debit kredit. Okey? Alright, habis. Okay, dan last sekali, terus cikgu tunjukkan je lah. Okay, ABT dah ada RM10,000. Sebelum belajar, bukan ABT ni. Sorry, ni bukan ABT. Ni apa ni? ABB. Liability, ABB. Okay. Akaun belum bayar telah dijalankan sepenuhnya oleh Nafis. Nafis yang bayar. Jadi nak masuk akaun bank tak? Akaun Nafis. Tak payah masuk. Jadi masuk dalam akaun modal Nafis. ABB RM8,000. Jadi konsep yang lain, diskaun sama. Diskaun diterima berapa ribu? 2,000. Okey, selesai. Okey, itu saja dalam topik pembubaran perkongsian. Okey, pelajar, ada apa-apa nak tanya? Ada lagi. Okey, jadi pelajar, itu saja dalam perkongsian kita pada hari ini. Jadi pelajar, mungkin next class, cikgu akan buat, besok cikgu akan buat syarikat. Syarikat yang topik mudah lah. Okay. Alright. Jadi itu saja. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Santai-santai. Okay, sama-sama. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Nurul. Cikgu, pasal hari Ahad sampai pukul 12 malam tu jadi ke? Mungkin kan last minute kan. Jadi saya akan stay je lah kat kompa komputer ni. Siapa yang ada soalan boleh masuklah link macam tu. Okay? Okay. Okay, alright. Bye. Thank you. Okay, bye.